Assalamualaikum, kembali lagi di Irene Channel. Hai. Okey, kali ini akan nak share resepi healthy smoothie. Smoothie mangga menggunakan 1 biji mangga cokanan anggaran 150 gram yang dikupas, 7 biji kismis, roll oats dan air sejuk lebih kurang 300 ml. Yang ni akak buat untuk breakfast, insyaAllah kenyang sampai ke lunch. Sangat mudah untuk disediakan, hanya menggunakan 3 bahan dan blend kesemuanya. Dah siap. Tengok tekstur dia. Creamy kan? Tapi tak guna susu. Sangat sedap. Selamat mencuba. Terima kasih kerana sudi menonton. Please subscribe, klik like dan komen di bawah.